Assalamualaikum and very good day all. Welcome back to my channel. Abes is here. Okay guys, okay hari ni Abes masih lagi dengan video yang sama, iaitu comparison video guys. Hari ni Abes nak compare Daiwa Salamandura SV-TW70HL dan juga Daiwa Tatula TW80HL. Kedua-duanya ratio 7 guys, 7.1 nisbah 1. Yang satu ini SV spool dan yang ini bukan SV spool. Kita cuba lihat perbandingan di antara kedua-dua reel ini guys. Abis saya memang suka buat video video comparison ni guys, sebab abis saya suka ilmu kira-kira guys. Di samping itu abis saya boleh share apa yang abis saya tahu. Kita test semua sekali lah, kira-kira kita buat pengiraan dan kita buat juga menggunakan line meter guys. Jom kita lihat apakah perbezaan di antara kedua-dua reel Daiwa ini guys. Jom kita guys. Dan ini adalah specification kedua-dua reel Daiwa ini yang habis saya dapat melalui website ya. Yang nombor 1 Hyperdrive design sama, Hyperdrive DG gear nombor 2 sama, T-wing system nombor 3 sama, Ultimate Tournament drag pun sama, MagForce Z brake system pun sama, Zero adjuster sama, Hyper arm housing sama, Hyper tough clutch pun sama. Yang Daiwa Tatula TW80 ini bezanya ialah SV spool. Daiwa Tatula TW80 bukan SV spool. Zeon Star Drag sama. Jadi satu-satunya perbezaan di antara kedua-dua spesifikasi reel ini ialah SV spool guys. Guys, sebelum kita timbang dan ukur kedua-dua reel ini, jom kita lihat perbezaan di kotak ya guys. Kita akan lihat perbezaannya di kotak. Bezanya ialah pada IPT ya, 71 cm untuk Daiwa Tatula TW80HL dan 66 cm untuk Salamandura SV-TW70HL. IPT untuk Tatula lebih sedikit berbanding dengan Salamandura. Dan juga bearing guys. Bearing untuk Salamandura 7 ball bearing dan dua di antaranya ialah corrosion resistant ball bearing. Dan beza juga pada tali ya. Tali. Dapat lihat kat situ. Kita tengok pada PE braid ya. PE 1.5. PE 1.5 untuk Daiwa Tatula TW80HL dapat isi 155 meter. Manakala untuk Daiwa Salamandura PE 1.5 boleh isi 100 meter. Maknanya Daiwa Tatula TW80HL dapat isi lebih 55 meter. Guys, jom kita timbang Daiwa Salamandura SV-TW70HL. Kita dapat 181 gram. Untuk Daiwa Salamandura SV-TW70HL. Kita timbang pula spool guys. Jom kita tengok berapakah berat spool ya. Spool untuk Salamandura SV-TW70HL kita dapat 13 gram guys, 13 gram. Jom kita lihat berapakah berat untuk Daiwa Tatula TW80HL. Kita dapat 184 gram guys untuk berat Daiwa Tatula TW80HL.
Okey, jom kita lihat berapakah berat spool untuk Daiwa Tatula TW80HL. Okey, kita dapat 15 gram guys, 15 gram untuk spool Daiwa Tatula TW80HL. Okey guys. Okey guys, berdasarkan hasil timbangan tadi, okey kita dapat lihat Daiwa Salamandura lebih ringan berbanding dengan Daiwa Tatula. Okey, Daiwa Salamandura overall weight ialah 181 gram, manakala Daiwa Tatula TW80HL okey kita dapat 184 gram. Maknanya Daiwa Salamandura kurang 3 gram berbanding dengan Tatula. Manakala untuk spool pula, Daiwa Salamandura spool, SV spool beratnya ialah 13 gram. Manakala Daiwa Tatula TW80HL yang bukan SV spool ini beratnya ialah 15 gram. Okey, Daiwa Salamandura kurang 2 gram berbanding dengan Daiwa Tatula TW80HL. Okey guys. Okey guys, okey jom kita lihat perbandingan untuk spool ya. Tadi kita dah timbang. Tadi yang SV spool ini ringan 2 gram berbanding dengan yang bukan SV spool. Okey, kita dapat lihat kat sini. Okey. Kita dapat lihat kat sini. Indak rotor ataupun induktor yang ni SV spool lebih besar sedikit berbanding dengan yang bukan SV spool. Yang sebelah kanan ini SV spool dan yang sebelah kiri ini bukan SV spool guys. Okey. Yang SV spool ini ringan 2 gram berbanding dengan yang bukan SV spool. Okey. Alright. Okey, sistemnya okey, lebih sedikit. Okey, lebih sedikit fungsi untuk Daiwa SV spool. Okey. Daiwa SV spool ini sesuai untuk gewang-gewang yang ringan ya. Untuk kasih dia cepat stopping effect ya, untuk stopping spool effect. Okey. Untuk SV spool ni ya, yang spool biasa ni dia hanya ada action untuk satu direction saja macam ini. Okey, untuk SV spool ni guys, tambahan dia ialah okey, kalau kita pegang macam ni dia akan dia boleh turn lagi guys. Okey, jadi apabila kita baling tu centrifugal force, centrifugal force yang acting pada spool ini, okey, dia akan kasih dua direction guys. Okey, satu induktor rotor akan keluar dan satu lagi dia akan turn. Okey, dia akan turn macam ni. Jadi untuk stopping spool ni, stopping effect spool ni, dia akan lagi lebih cepat guys. Jadi ianya sesuai untuk gewang-gewang yang ringan. Okey, berbanding dengan spool yang bukan SV spool, okey, ianya hanya satu direction sahaja guys. Indak rotor, okey, indak rotor, ini indak rotor. Okey. Indak rotor ini satu direction saja guys. Dia akan keluar macam ini saja. Okey, apabila centrifugal force apply pada spool ini, dia hanya keluar indak rotor hanya keluar in one direction macam ni. Dia tak dapat berpusing. Okey. Yang ini dipanggil traditional spool ya. Traditional spool. Okey. In one way direction sahaja. Okey, untuk liur ringan, untuk gewang-gewang yang ringan, yang ini the best guys. Okey, Daiwa SV spool guys. Okey, Daiwa SV spool. Dia ada dua direction, satu keluar dan satu dia akan turn. Okey, dia akan berpusing guys. Okey, yang ini yang perbezaan untuk kedua-dua spool ini. SV spool dan juga bukan SV spool. Okey guys, jom kita kira berdasarkan ukuran yang kita dapat sebentar tadi guys. Okey, jom.
Okey guys, okey, sebelum kita pergi kepada pengiraan ya. Okey, habis saya nak highlight sedikit. Okey, ada tambahan sedikit. Selain kelebihan pada SV spool untuk gewang-gewang ataupun liur-liur yang ringan, okey, ianya didatangkan dengan clicker drag guys. Okey. Okey. Ada clicker drag guys. Okey. Okey, berbeza dengan Daiwa Tatula TW80HL. Okey, ia tidak didatangkan dengan clicker drag. Okey. Hanya ada sound pada star drag sahaja. Okey. Okey guys. Okey, jom kita proceed kepada pengiraan guys. Okey, jom. Okey guys, okey, dan ini adalah hasil ukuran yang habis saya dapat, okey, menggunakan vernier caliper ya. Okey, di sebelah kiri habis saya ialah Daiwa Tatula TW80HL dan di sebelah kanan habis saya ialah Daiwa Salamandura SVTW70HL. Okey. Okey, kita dapat lihat kat sini. Okey, perbezaannya ialah pada diameter dan juga panjang handle ini guys. Okey, diameter untuk Daiwa Salamandura SVTW70HL. Okey, yang ini ialah SV spool ya. Okey, habis saya dapat 19 mm. Dan untuk Daiwa Tatula TW80HL yang bukan SV spool ini, habis saya dapat 16.6 mm. Okey, untuk panjang spool pula sama guys, 22 mm. Okey, jom kita lihat handle. Okey, handle untuk Daiwa Tatula TW80HL habis saya dapat 93.15 mm. Manakala untuk Daiwa Salamandura SVTW70HL habis saya dapat 85.8 mm. Okey guys, berdasarkan kepada ukuran-ukuran ini, okey, kita dapat kira berapakah kekuatan pada tali kedua-dua reel ini pada kekuatan yang sama pada handle itu. Dan juga kita akan kira berapakah gewang akan travel untuk kedua-dua reel ini. Okey, yang kita tahu rasionya sama 7.1:1, tetapi kelajuan gewang tidak akan sama guys. Okey, kita akan kira menggunakan rumus linear velocity. Okey guys, jom kita kira sekarang. Jom. Okey guys, okey, dan sekarang habis saya akan kira berapakah kekuatan pada tali ini. Okey, force pada tali ini apabila dapat ikan ini pada kekuatan yang sama pada handle ini. Okey guys. Okey. Kekuatan yang sama pada handle ini. Kita anggarkan force pada handle ini seperti video habis saya sebelum ini juga. Kita akan anggarkan ianya sebanyak 70 Newton ataupun 7.14 kg kekuatan pada handle ini guys. Okey. Kita akan kira berapakah perbezaan kekuatan tali pada kedua-dua reel ini guys. Okey, kekuatan yang sama iaitu 7 kg apabila dapat ikan ini. Okey, tetapi kekuatan tali ini tidak akan sama guys. Okey, jom guys kita kira sekarang. Okey guys, okey, dan ini adalah hasil kiraan untuk Daiwa Salamandura SVTW70HL. Okey.
Ini adalah jawapan untuk kekuatan ataupun force pada tali ini. Okey, pada tali ini sewaktu kekuatan, iaitu pada kekuatan 7 kg pada handle ini guys. Okey, kekuatan 7 kg pada handle ini, kita dapat kekuatan pada tali ini ialah 4.54 kg guys, kekuatan pada tali ini. Okey, berdasarkan pada kiraan menggunakan vernier caliper guys. Okey, panjang handle untuk salamandura okey ialah 85.8 mm. Okey, apabila kita bahagi 2, kita akan dapat 0.0429 meter. Dan pada spool pula 19 mm diameter, kita bahagi 2, kita akan dapat 0.095 meter. Okey, dan kita akan dapat ini dalam Newton. Ini Newton. 1 Newton bersamaan dengan 102 gram. Jadi 44.53 Newton darab dengan 102 gram, kita akan dapat 4541.68 gram bersamaan dengan 4.54 kg. Jadi hasil kiraan jawapan untuk kekuatan tali pada Daiwa Salamandura SVT-W70HL ialah 4.54 kg. Habis saya dapat 5.64 kg. Kekuatan pada tali ini, okey, pada tali ini pada kekuatan 7.14 kg pada handle ini guys. Okey, pada handle ini 7.14 kg. Kita dapat kekuatan pada tali ini ialah 5.64 kg. Okey, pengiraannya sama juga guys. Okey, pengiraannya sama juga. Kita ambil panjang handle ini guys, panjang handle kita bagi 2, okey, dapat 0.0466 meter. Dan diameter spool 16.6 mm. Okey, kita dapat 0.0083 meter. Kita convert kepada meter dan kita dapat unit dalam Newton. Okey, dalam Newton. Dan tukar kepada gram, kita akan dapat 5640.72 gram bersamaan dengan 5.64 kg. Okey, kekuatan pada tali ini pada kekuatan 7.14 kg pada handle ini, Daiwa Tatula menang melebihi Daiwa Salamandura SVT-W70HL. Okey, kekuatannya lebih daripada kekuatan Salamandura SVT-W70HL, force pada tali ini. Okey guys, jom kita kira pula linear velocity. Okey, jom. Okey guys, okey, dan ini adalah jawapan untuk kelajuan gewang pada kedua-dua reel ini guys. Okey, habis saya dapat untuk Daiwa Salamandura, kita dapat 0.705 meter dalam 1 saat. Manakala Daiwa Tatula, habis saya dapat 0.615 meter dalam 1 saat. Okey, dengan ini kelajuan gewang dimenangi oleh Daiwa Salamandura. Okey, perbezaannya ialah beza 0.09 meter per second bersamaan dengan 9 cm per second. Dalam 1 saat, Daiwa Salamandura lebih 9 cm guys, 9 cm lebih laju berbanding dengan Daiwa Tatula. Okey, ini 9
cm. Okey. Sembilan cm guys. Okey. Okey guys, sebagai contoh ya, sebagai contoh kita anggarkan kedua-dua gewang ini berat yang sama ya. Okey. Ya, okey, yang ini Daiwa Salamandora dekat sini dan Daiwa Tatula okey di sini guys. Okey. Okey, Daiwa Salamandora kelajuan gewangnya melebihi Daiwa Tatula sebanyak 9 cm dalam 1 saat. Okey. Okey guys. Okey. Besok kita akan test long cast pula guys. Okey, kita test dengan gewang 5 gram dan rod yang sama juga guys. Okey, kita akan test kedua-dua reel ini. Kita tengok berapakah kejauhan yang kedua-dua reel ini boleh dapat. Okey, yang satu ini SV spool dan satu lagi bukan SV spool. Okey, kita akan tengok besok guys. Okey, stay tune. Okey guys. Okey, besok habis saya akan test dengan gewang 5 gram ya. Okey. Berat sekali dengan kili ini 5 gram guys. Okey, 5 gram. Okey, kita akan test kedua-dua reel ini dengan gewang 5 gram guys. Okey. Dan rod habis saya akan pakai Battle Song Battle Song 5 ke 18 gram, 514 LB. Okey. Okey guys, stay tune. Okey guys, brake nombor 4 Daiwa Salamandora SVT W70HL. Gewang 5 gram. Okey, dapat 21.7 meter guys. Okey. Brake nombor 4 Daiwa Salamandora SVT W70HL. Gewang 5 gram. Okey, kita test pula brake nombor 6. Okey, kita set brake nombor 6 guys. Okey, brake nombor 6. Daiwa Salamandora SVT W70HL, brake nombor 6. Gewang 5 gram. Okey, brake nombor 6 habis saya dapat 18.1 meter guys. 18.1 meter. Untuk brake nombor 6 Daiwa Salamandora. Gewang 5 gram. Okey guys, sekarang kita test pula brake nombor 8. Brake nombor 8. Okey, brake nombor 8 ya. Okay, habis saya dapat 15.9 meter guys untuk brake nombor 8. Okey. Okey guys, sekarang kita test brake nombor 4 Daiwa Tatula TW80HL. Okey. Okey, brake nombor 4 ya. Saya dapat 16.7 meter guys. 16.7 meter untuk brake nombor 4 Daiwa Tatula TW80HL. Okay guys. Okay, sekarang kita test brake nombor 6 ya.
brake nombor 6, Daiwa Tatula TW80HL, brake nombor 6. Okay guys, sampai saya dapat 16.4 meter, 16.4 meter untuk brake nombor 6. Okay guys, brake nombor 8 ya, nombor 8 Daiwa Tatula TW80HL. Okay, dapat 14.1 meter guys, 14.1 meter untuk brake nombor 8 Daiwa Tatula TW80HL. Okay guys, okay, sampai sudah kepada pengakhiran video ABC ini guys. Okay, sebagai hasil testing, untuk hasil testing ini hari guys. Okay, ABC dapat rumuskan bahawa untuk long cast distance dimenangi oleh Daiwa Salamandura SVTW70HL. Seperti biasa guys, ini ialah SV spool. Okey, SV spool memang lebih long cast berbanding dengan traditional spool guys. Okey. Dan untuk kelajuan gewang guys, okey, hasil kiraan menggunakan linear velocity calculation, okey, dimenangi juga oleh Daiwa Salamandura SVTW70HL, iaitu sebanyak 9 cm dalam 1 saat kelajuan gewang itu. Okey, walaupun rasionya sama, iaitu 7.1:1, tetapi kelajuan gewang pada Daiwa Salamandura SVTW70HL lebih 9 cm kelajuannya berbanding dengan Daiwa Tatula TW80HL, iaitu 9 cm dalam masa 1 saat guys. Okey, dan hasil kiraan force, okey, hasil kiraan force pada braided line dimenangi oleh Daiwa Tatula TW80HL, okey, iaitu sebanyak 5.64 kg kekuatan pada braided line. Manakala untuk Daiwa Salamandura SVTW70HL hanya kekuatannya hanya 4.64 kg. Okey, kekuatan pada braided line. Perbezaannya ialah 1.1 kg kekuatan pada 1.1 kg lebih kekuatan pada Daiwa Tatula TW80HL apabila kekuatan pada handle itu ialah 7.14 kg. Okey guys, itu saja hasil testing ABC untuk kali ini, untuk kedua-dua reel Daiwa ini guys. Okey, ABC berharap agar video ini dapat memberi manfaat kepada anda-anda semua di luar sana. Okey guys, sampai sini saja. Okey, if you like what you saw today, you can like and subscribe to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi. See you soon. Bye.